Hi guys, okay, for today's video, I tahu you all sangat excited sebab apa nampak I tak pakai any lipstick hari ni. Means hari ni kita akan buat lip swatches, and for today's video, I akan try bukan satu, bukan dua, tapi 12 lipstick daripada O.TWO.O. Okay, lipstick yang I nak try kali ni is Honey Whispered. Satu benda yang I nak try kali ni bukan matte lipstick, tapi dia ni velvet matte lipstick. Yang mana selalunya velvet ni dia akan bagi satu efek yang sangat baldu, nampak macam ala yang Korean look tu. Macam I pernah cerita dulu, bila you pakai velvet punya lipstick ni kan, dia akan nampak macam apa tau, macam ada awan kat depan tu. Dia macam ala-ala kayangan lah macam tu. Sebenarnya efek dia lebih kurang macam tu lah. Tapi yang menariknya, walaupun dia ala-ala kayangan, tapi harga dia bukan harga kayangan. I rasa kalau tak silap, harga setiap lipstick ni bawah daripada RM7 ataupun RM10 macam tu. I akan letak link dekat bawah nanti. So, I pun tak nak cerita panjang-panjang lagi. I akan try 12 lipstick ni, and kita akan start dengan number 1. Okay, sebelum I try lipstick ni, I nak cerita dulu pasal lipstick ni. Lipstick ni sebenarnya datang dalam 12 colour, dia punya range ni. And satu benda yang I suka, setiap lipstick ni datang dalam kotak yang sangat cantik. Andai kata kalau you macam nak bagi hadiah ke kawan, memang sangat-sangat sempurna lah, sangat perfect lah sebenarnya. And dari segi dia punya packaging ni packaging yang paling cantik yang pernah I tengok dalam lipstick. Okay, sebenarnya lah O.TWO.O ni dia memang barang pada China tau, tapi I rasa dia ni ada dia punya group tersendiri lah, dia punya pride dia tersendiri. Biasanya lah lipstick pada China kan, dia akan letak number dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and biasanya dia akan letak apa tau, colour gold apa kan. But this one dia letak colour chrome, and I rasa sangat-sangat cantik and sangat-sangat mewah. Satu lagi yang menariknya pasal dia punya lipstick ni, dia bukan je code pakai number, tapi dia ada nama. Tengok macam 08 ni dia letak nama dia Honey Lotus, and dia 09 ni Coco Craving. I suka tau sebab apa, bila dia letak nama, dia macam naikkan pride dia tau. Bukanlah nak kata lipstick ada pride kan, tapi dia macam naikkan satu tahap pada dia punya jenama ni. Dan tengok dia punya packaging ni, I rasa packaging dia cantik gila, dengan dia punya colour chrome atas ni, and then dia ada tulis O.TWO.O kat sini pakai warna putih. And I suka sangat dengan dia punya bekas ni. Sebab apa? Bekas ni pun dah menunjukkan dia punya efek velvet tu. Okay, sebelum I start swatch satu persatu lipstick ni, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Untuk kali ni, I akan start pakai daripada 01 sampai 12. So, I akan ikut dia punya number jugalah, so senang untuk you all tengok. Okay, so kita start dengan number 1 ni dulu. Number 01 ni, colour dia lebih kepada macam orange. So, dia ni sebenarnya macam salmon pink, tapi dia lebih kepada pink tu tau. So, this one 01. One thing lah, I perasan pasal 01 ni, dia punya applicator macam tajam. I tak tahu, tapi I dah try tadi yang number 2. I rasa dia tak setajam yang ni, tapi yang ni dia ada feel macam tajam sikit. I tak tahu, mungkin dia punya applicator ni sebenarnya dah reject ke, tapi dia orang terpakai, I tak tahu. Tapi tak apa, kita akan try the rest nanti. Kita akan tengok macam mana dia punya applicator ni. Okay, lipstick ni dalam masa berapa minit dia akan dry. I suka sebab apa, dia akan timbulkan efek matte tu. And dari segi dia kata velvet tu, I tak berapa nampak lagi. Sebab apa, I rasa dia lebih kepada macam matte, tapi dia bukan terlalu matte sampai you nampak kering kat lips. And satu benda yang I suka lah, lipstick ni tak emphasize you punya garis kat lips. I paling takut sebenarnya bila pakai satu liquid lipstick, dia akan macam emphasize garis kat bibir tau. So bibir you nampak macam tua sebab apa, berkedut-kedut. But this one, tak, I suka. Dia tak melekit. And satu lagi yang bagusnya, dia tak transfer. Kadang-kadang benda tu, bila dia tak melekit ataupun dia terlalu kering, bila you buat macam ni, dia akan transfer tau, daripada atas pergi kat bawah, ataupun daripada bawah pergi ke atas. Macam tiba-tiba you punya lipstick tu macam hilang kan, sebab apa, dia dah pergi kat kawan dia kat atas tu. But this one tak ada masalah, I suka. Kita akan tengok dia transfer ke tak. Sangat-sangat transfer. But apa yang I suka, bila dia dah transfer, dia akan wujudkan velvet effect tu. Itu I suka. Barulah nampak dia punya velvet effect tu. Kalau tidak, dia nampak matte je. And apa yang I suka, dia sangat creamy lah. And dia buat I punya lips sekarang rasa sangat-sangat moisturize. Dia macam tak ada rasa feel yang kering, yang tegang tu tau. And I suka effect dia lepas dah transfer tu. Sangat-sangat cantik. Dia punya velvet tu baru nampak. Next, kita akan try 02 ni. Okay, kalau 02 ni, colour dia very nude. Dia ni coklat yang sangat-sangat nude. So for me, untuk nak pakai colour macam ni, usually you kena pakai lip liner. Kalau tak, you akan nampak sangat-sangat pucat. Tengok, macam I cakap tadi, colour ni usually you kena pakai lip liner. Kalau tak, memang nampak sangat-sangat pucat. But colour ni sebenarnya
antara colour favourite I. Tapi usually you kena macam letak 2 colour lah in the same time. You tak boleh pakai satu colour ni aja. Maybe you tambah sikit dengan colour yang lebih coklat ataupun colour yang lebih pink untuk nampak dia lebih lembut tau colour dia. So yes, I suka sebab apa, dia creamy, dia pigmented, dia tak ada masalah, dia tak emphasize saya punya garis bibir. And I suka gila sebab apa tau, dia sangat-sangat creamy. But satu benda lah, dia perlukan masa untuk kering sikit. Dia bukan like macam sekejap ni dah kering. I rasa macam you need macam like 1 minit sekejap untuk dia kering. I akan try dia transfer ke tak. You nampak tak dia transfer? So sebenarnya lipstick yang O.TWO.O yang ni memang dia akan transfer. Tapi I suka lepas dia transfer, colour dia jadi velvet. Macam tadi bila kita pakai, dia macam nampak matte yang macam ada kilat sikit, macam basah sikit kan. But after the transfer, dia terus berubah jadi velvet. Next, kita akan try 03. Kalau 03 ni, colour dia lebih kepada macam orange nude. Kalau yang tadi tu, dia nampak macam chocolate nude kan. But this one, orange nude. So, this one, 03. Tengok, I suka tau bila dia glide, dia sangat creamy. Dia macam rasa glide tu macam senang gila. Macam you letak sikit je, you tak perlu tekan pun. Dia macam glide je, dia terus dah ada nampak colour dia. And then bagi I, formula dia daripada 1 sampai 3 ni I pakai sangat konsisten. So itu satu benda yang I puji pasal O.TWO.O dia punya lipstick. I suka gila. Serius, bagi I bau dia best. Bau dia sama macam bubble gum. I suka bau dia macam bubble gum ataupun watermelon yang bubble gum tu. Dia lebih kurang lah bau dia macam tu. Cuma satu lah, I rasa bila letak tu dia basah sikit lah. Dia nak tunggu kering tu macam makan masa sikit. So kita tengok dia transfer ke tak. Transfer. Bagi I, bila I dah try 3 ni dia transfer, means lipstick ni memang transfer. So kalau sesiapa yang suka lipstick yang tak transfer, ini bukan untuk you all. But still I suka sebab apa, after transfer, velvet effect dia tu cantik gila. Yang satu yang I suka, dia rasa creamy. Sangat creamy. Dia tak ada rasa feel yang kering tu. That's why kenapa dia tak emphasize you punya line kat bibir. And bila you dah buang pun lipstick ni, dia ada feel creamy tu lagi kat lips you. So I rasa macam happy gila sebab apa, bila buat swatches ni tak pedih tau. And satu lagi I lupa beritahu you all, dia senang nak tanggal. Tak ada masalah, you pakai wipes je, dia terus boleh tanggal dah. Next, saya akan try 04 ni pula. Okay, kalau 04 ni, colour dia lebih kepada macam colour nude. Tapi, belakang dia ada macam campuran chocolate and pink. So, this one, 04. Oh, I lupa nak update you all. I rasa 01 tu tadi punya applicator je ada masalah. Yang lain, semua-semua. Mula-mula tadi bila I tengok applicator dia bentuk macam ni, I rasa macam mungkin tak best kot. I suka jenis ada macam curve kat tepi tu. But after dah pakai, I rasa macam senang. Dia macam akan sapu serata gila colour dia. Usually bila buat colour nude macam ni, kebanyakan yang akan keluar is patchiness tau. Dia sangat-sangat patchy. But this one sangat-sangat serata. I suka dengan formula dia. Daripada 1 sampai 4 ni, bau dia sama, formula dia sama, exactly the same. I tak ada nampak apa-apa perbezaan. Kecuali nombor 1 tadi tu lah, dia tajam dia punya applicator. But this one tak ada masalah. Favorite, okay? 04 ni. Next, saya akan try 05. Kalau 05 ni bagi I dia lebih kurang macam 02 tadi. Tapi, colour dia gelap sikit je. So, sebenarnya I rasa range ni dia keluarkan colour yang hampir-hampir sama je. Dia macam nude, nude yang lebih sikit, nude gelap sikit, nude yang terang sikit. Dia macam tu je dia punya game I rasa. This one 05. I rasa lah O.TWO.O ni dia macam king of nude tau. Semua colour nude dia cantik gila. And yes, this one memang love it. I suka gila colour ni. Kalau nak ikut ranking, ini antara I akan masukkan dalam I punya favourite colour. Nampak sangat-sangat natural kat lips I. Colour dia hampir sama tapi tak nampak pucat kat lips I tau. So, yes, I suka gila. Usually kalau katakanlah I buat macam smoky look, lipstick ni akan jadi I punya pilihan. So, yes, love it. Next, saya akan try 06. 06 ni sebenarnya bagi I, colour dia hampir sama macam 02. Tapi dia gelap sikit je. And this one, 06. Kali ni kalau tengok sangat-sangat colour kulit I. So bila nampak kan, bila pakai tu nampak macam sama je antara I punya lips dengan muka. Tak tahu nampak beza sangat. But I still love it. Kalau sesiapa nak pakai colour macam ni, make sure untuk pakai dengan satu lip liner ataupun campur dia sikit dengan colour pink sikit ke ataupun colour yang lebih coklat colour dia.
dia akan masuk. I akan try transfer. Of course, I tahu dia akan transfer. Boleh nampak daripada sini. And I suka sebab apa, after transfer, macam I cakap tadi, dia akan keluarkan velvet effect. Dia ni makin pakai makin cantik macam tu. Sebab apa, bila you dah keluar kadang-kadang kan, you dah makan ke apa, dia akan hilang satu layer tu. So dia akan keluarkan satu layer lagi yang sangat-sangat cantik. Next, saya akan try 07. 07 ni bagi I, colour dia lebih kepada macam pink, tapi pink rose yang gelap sikit. You nampak tak? Walaupun colour dia gelap, tapi still, dia glide tu senang gila. Cantik colour ni, serius. Bagi I, colour ni sangat unik. Sebab apa? Jarang kita jumpa tau colour macam ni dalam lipstick. And I suka. Dari segi formula sama, daripada 1 sampai 7, exactly the same. Sangat konsisten. Dia tak patchy, dia sangat creamy. And I suka sangat-sangat sebab apa? Dia tak emphasize I punya line kat lips. Walaupun yang this one I pakai colour gelap, dia tak emphasize I punya line tu. Is a plus. I suka gila. Next, saya akan try 08. 08 ni I boleh cakap dia hampir sama dengan colour 02 and 05 tadi, but dia ni gelap sikit lagi. So that's why kenapa I kata colour O.TWO.O kali ni dia macam hampir sama ada dia cerah ataupun dia gelap lagi. Tapi still I suka dengan colour-colour nude dia. This one 08. Colour ni sangat sesuai dengan I. Kalau nak kata, colour macam ni usually memang akan jadi pilihan I kalau untuk liquid lipstick ataupun untuk I keluar. Kalau nak bagi I pilihan, pilih satu je colour untuk letak dalam handbag, I akan pilih colour macam ni. This one 08. Jom kita tengok dia transfer ke tak. Transfer. That's why kenapa I kata, sesiapa kalau nak beli lipstick ni, you all kena letak dalam mind you yang benda ni memang akan transfer. After dia dah transfer, lipstick dia tinggal tu bagi I lebih cantik, and yang ada kat lipstick tu lebih tahan. Next, saya akan try 09. 09 ni colour dia nampak lebih kepada macam orange, tapi belakang dia ada coklat sikit. So dia ni sebenarnya hampir sama macam number 3 tadi, but dia ni gelap sikit je. So this one 09. Colour ni cantik gila, I suka. Sebab apa? Yang 03 tu tadi, dia nampak macam neon sikit kan. But this one, dia nampak sangat sesuai dengan colour kulit I. Dia tak nampak neon sangat. And dia ada belakang dia tu ada coklat sikit. Yang mana biasanya colour coklat sikit belakang akan sangat sesuai dengan I. Cantik gila lah. This one pun akan masuk dalam I punya favourite. Sebab apa? Cantik gila, I suka dengan colour dia. Of course transfer. This one memang akan transfer. I rasa sampai 12 pun dia akan transfer. Macam I cakap tadi, after transfer dia akan keluarkan colour yang lebih cantik. So, plus. Next, saya akan try 10. 10 ni bagi I, colour dia lebih kepada macam colour purple, tapi purple nude. Jarang kan kita tengok colour purple nude macam ni kan. So, I tak sabar nak try dia tengok macam mana dia kat lips I. So, this one 10. Colour ni I rasa walaupun dia nude, dia boleh menggarangkan muka I. Sebab apa? Colour dia very dark. Dia bukan dark dari segi gelap tu tau, tapi dark yang macam very dark untuk pakai colour purple. Macam tudung ni kan, bila I pakai tudung purple, muka I nampak lebih dark tau. Lebih garang. So this one I suka, tapi untuk pakai kat luar, I cakap tadi lah, I nampak garang kalau colour macam ni. Next, saya akan try 11. Colour 11 ni very direct, colour dia dark red. So this one 11. Colour ni cantik kan? Usually merah macam ni memang akan jadi pilihan I. I akan try after transfer. Dia dah transfer. You nampak tak? After transfer dia nampak lebih dark, lebih matte, and nampak velvet effect tu baru ada. So yes, saya suka gila colour ni. Favourite. The last one, I akan try 12 ni. Okay, colour 12 ni very simple. Colour dia chili red. Kalau ikut daripada mana-mana lipstick pun, colour red ni mesti kena ada. Sebab apa? Dia macam benda wajib. Kalau ni mesti ada red. This one 12.
Okay, mungkin kalau tadi colour nude you tak boleh nampak dengan jelas tau. But this one you boleh tengok. Dia tak patchy langsung. And then dia tak emphasize line kat bibir tu. I suka gila benda tu. Satu benda yang paling I takut untuk liquid lipstick, dia akan emphasize I punya line kat bibir. And then dia sangat-sangat kering. And I tak suka kadang-kadang dia patchy. Okay, kita akan try the transfer tau. Memang transfer. You tengok, after transfer, dia jadi lelaki cantik. Overall, apa yang boleh I cakap pasal lipstick ni, yes, I love it. Sebab apa? I suka satu-satu lipstick bila apa tau, dia ada 12 dia punya range. 12 tu sangat konsisten. Oh, I boleh cakap dia punya formula tu sangat persistent. Tak ada masalah. And bagi I yang this one, dia sama. Dia punya formula sama. Dia tak patchy. Dia sangat creamy bila nak apply. And then I suka dengan bau dia. Bau dia bukan kuat sangat, tapi dia ada satu bau macam watermelon bubblegum tu. I suka gila dengan bau dia. And I suka bila apply tu, dia sangat creamy. Dia macam tak tersangkut-sangkut. Kecuali nombor 1 tadi. Bukan 1 tu bukan formula dia, tapi dia punya applicator. I rasa dia macam tajam sikit. I tak tahu kenapa, but dia rasa macam sangat tajam. I rasa macam asal macam letak derma roller pula. I tak adalah takut letak derma roller, tapi dia tajam sikit daripada biasa. So dia ada feel yang kurang selesa sikit. But overall I suka dengan dia punya formula, semua tak ada masalah. And O.TWO.O kita tahulah, tak payah cakap banyak dah. Kalau O.TWO.O ni biasanya memang keluarkan produk yang bagus. Bagi I, kualiti dia sangat bagus. Dia ni boleh setanding dengan kita punya drugstore lah, I boleh cakap. And sometimes dia boleh standing kita punya high end. Even high end pun kadang-kadang you beli, itulah dia sebenarnya. Dia punya formula, seakan-akan. I bukan cakap sama, tapi seakan-akan. So, dalam banyak ni, yang paling-paling I suka ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 tu bukan I tak suka, tapi mungkin colour dia I tak suka. So antara favourite I dalam 6 ni 03, 04, 05, 06, 07, 08 and 12. And I rasa kan macam I suka juga S1 tu. I masukkan sekali boleh tak? 11. So sebenarnya bukan 6, tapi 7 yang I suka daripada range ni. Yang 1, 2, 9, 10 ni bukan I tak suka, tapi dia ni terlalu nude, yang mana I rasa tak sesuai untuk kulit I. Tapi katakanlah kalau you all memang nak pakai colour yang nude macam campurkan untuk jadikan macam gradient ataupun ombre colour, I recommend untuk you dapatkan this one. But nombor 1 tu I kurang recommend. Sebab apa? Dia punya applicator tu sakit. I tak tahu, mungkin you boleh try. Sebab apa? Applicator ni bukanlah ikut colour sebenarnya kan. Mungkin dia main masuk je, tapi terkena mungkin yang rosak tu masuk dalam nombor 1 tu. But overall I suka gila. I suka dengan consistency dia. I suka dengan dia punya formula. I suka dengan bau dia. I suka dengan dia punya persistent dia. I suka dengan dia punya hasil. And I suka dengan dia punya velvet effect yang ada lepas hilang tu. So yes, I sangat-sangat suka. Macam I cakap tadi, please expect kalau sesiapa pakai produk ni, dia akan transfer. Tapi after the transfer tu, dia hilang satu layer tu, baru you nampak macam ada velvet belakang dia. But masa you pakai biasa, dia akan nampak macam you pakai matte, tapi yang jenis macam wet matte tau. Dia bukanlah tak pernah pun ada wet matte, tapi dia macam nampak basah dan matte. So itu dia punya effect. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.